Tak tahu nak buat apa dengan duit KWSP? Ha, baru-baru ini kerajaan ada keluarkan inisiatif penstrukturan daripada akaun 2 kepada akaun 3 ataupun lebih dikenali sebagai akaun fleksibel. Tahu tak apa yang anda boleh buat kalau anda transfer duit daripada akaun 2 ke dalam akaun 3 KWSP ni? Dan tahu tak apa manfaatnya kepada bisnes dan juga ejen-ejen? Anda mesti tak tahu apa perkara terbaik yang anda boleh buat selain daripada menggunakannya untuk situasi kecemasan. Sebenarnya ada banyak perkara berfaedah yang anda boleh lakukan. Antaranya adalah anda boleh gunakan duit tu sebagai modal bisnes untuk tambah pendapatan ataupun upgrade skill terbaru untuk bantu jana pendapatan. Dan ada juga manfaat yang lain. Contoh, bila anda gunakan akaun 3 KWSP ni untuk kembangkan bisnes, anda sebenarnya boleh dapat lebih daripada 6% dividen EPF. Jadi, jika anda nak tahu apa perkara terbaik yang anda boleh lakukan dan apa manfaat yang anda boleh dapat dengan menggunakan akaun 3 KWSP ni, anda boleh terus klik link full podcast kami di ruang description. Di situ, kami ada bincangkan mengenai topik apa ejen boleh buat dengan akaun 3 KWSP.